Hai, Assalamualaikum Saya Syafiq kepada Bangsa Mekanika Kita kembali lagi dalam video Nah Info Hui Tahun 2025 ni memang Segalanya tentang skuter Saya datang office pun nampak skuter makin banyak Balik pun makin banyak skuter Pergi berjalan, pergi dating dengan wife pun Sana sini skuter Memang banyak skuter baru Yang telah pun dilancarkan di Malaysia Tahun 2025 ni memang Malaysia ada lambatkan skuter baru terutamanya daripada China. Sana sinilah skuter paling rancak memang daripada jenama daripada China yang diperkenalkan oleh pihak Enforce sebagai contoh dan juga Zontes. Ha. tu jangan confuse lah Zontes bukan bawah Enforce, Zontes bawah Eurotech yang turut mengedarkan jenama KTM di Malaysia. Kenapa banyak sangat skuter ni? Well, kami sewaktu di Malaysia Auto Show berborak dengan prinsipal brand-brand ni sebagainya. Dan feedback yang kami dapat memang mereka bagi tahu permintaan skuter memang meningkat secara drastik terutamanya melibatkan Gen Z, Gen Alpha. Diorang ni dah minat motor motosikal skuter sebagai kenderaan harian. Jadi mungkin mereka ni dah kurang minat kapcai agaknya. Bukannya kapcai tu tak popular cuma ni bila kapcai melibatkan kapcai harga dalam 10 11 12000 13000 14000 mereka mereka ni lebih gemar untuk memilih skuter jelah banyak sangat skuter dekat dalam market buat masa ni tapi kalau korang nak tahu Cerita skuter tak habis lagi sebenarnya sebab kami ada korek sana sini dan kami dapat info ada lebih banyak lagi skuter model baru yang akan masuk pasaran Malaysia. Jadi dalam video kali ini itu yang kita akan bincangkan iaitu beberapa model baru skuter yang akan masuk atau kemungkinan masuk pasaran Malaysia tahun 2025 atau tahun 2026. Tapi sebelum tu macam biasa jika ini kali pertama singgah channel kami jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan butang loceng serta jangan lupa support kami di Facebook, Instagram dan juga TikTok. Jadi kita mulakan dengan nombor 1 daripada Zontest Zontest 368E. Eh, bang, 368E ni bukan ada tunjuk ke kat Malaysia Auto Show? Bukan ada launch ke? Ah, bukan. Itu sebenarnya bukan launching. Itu hanya preview sahaja sebabnya Zontest Malaysia baru sahaja terima tempahan bagi 368E ni. Okey, jadi so 368E ni merupakan antara satu daripada tiga model yang Zontest dipamerkan di Malaysia Auto Show 2025 dan kalau korang nak tahu 368 ini sebenarnya upgrade daripada Zontes 350E yang mana memang sangat-sangat popular di Malaysia harga dia kami dah lebih tahu adalah bawah rm ringgit. jadi korang dah boleh buat booking untuk motor ni motor ni sebenarnya memang datang dengan specs yang sama yang ada pada Zontes 368G Adventure tu engine dia sama 368cc single cylinder Nawarkan sekitar 38 horsepower dan 40 Newton meter torque. Features dia pun banyak. Dia ada screen TFT, exhaust dia design baru berbanding dengan 350E. Dia ada dashcam dah sekarang. Yang paling best windshield dia adjustable secara elektronik dengan tekan butang. Memang upgrade yang ada pada 368E ni memang lebih banyak berbanding 350E. Yang paling best dia punya engine lebih berkuasa berbanding sebelum ini. Jadi, kalau korang nak beli, korang nak boleh buat booking, harga dia bawah RM27,000 maksudnya dia lebih murah berbanding 368G. Pergi booking sekarang. Seterusnya nombor 2 kita ada sebuah lagi model daripada Zontes ha kalau Zontes 368E itu memang kita tahu dah akan memang akan masuk Malaysia dia orang dah pamer pun dia Malaysia Auto Show 2025. Yang model nombor 2 ni Zontes 368K ha K ni apa dia pula? Okey kalau nak tahu 368K ni sebenarnya skuter maxi berkonsepkan yang sama macam 368E tapi design dia tu lebih sharp, lebih sporty, lebih nampak premium ha Korang mungkin tak pernah dengar tapi kalau korang pergi website Zontes Global korang akan nampak model ni. Sebenarnya model ni pada saya dia punya design tu memang saya lebih suka lah berbanding 368E yang dia agak bulat sedikit yang ni lebih sharp design dia. Memang ini adalah model keempat daripada keluarga 368 yang diperkenalkan Zontes. Yang menarik dia, engine, features, dimension semuanya sama dengan Zontes 368E. Cuma design dia je berbeza sedikit. Menurut Zontes, 368K ni sebenarnya dia lebih premium Premium tu dari sudut design lah Tapi features dia semuanya sama Jadi harga dia kita tak tahu Tapi rasanya memang pasti bawah RM30,000 lah Mungkin sama harga dengan 368G Atau mahal sikit RM29,000 Korang kena check out design dia Sebab kalau tanya saya memang design dia Memang lebih cantik, lebih sharp Seterusnya nombor 3 kita ada Arik ADT400 Arik yang baru saja dilancarkan menerusi 318 GT di pasaran Malaysia oleh pihak Enforce mereka pun ada perancangan untuk memperkenalkan motosikal atau skuter adventure. Macam mana kami tahu sebab Enforce sendiri yang bagi tahu mereka ada siap kongsi dia punya lakaran awal dia kalau ingat design konsep tu memang cantik gila lah. Okey, kami korek-korek-korek memang Arik tak ada lagi maklumat tentang skuter ni dalam website rasmi mereka. Maksudnya skuter ni memang belum dilancarkan di mana-mana pasaran dunia tapi mereka memang sah sedang membangunkan EDT 400 ni. Kami borak dengan pihak Enforce sebenarnya walaupun nama dia EDT 400 tapi pihak Enforce sedang request pihak Ari untuk hasilkan enjin 450 cc. Tapi yang lebih tak masuk akal dia harga dia menurut pihak Enforce mereka sedang membincang dengan pihak Arik supaya motosikal atau skuter adventure tawaran Arik ni akan dijual dengan harga bawah RM20,000 bawah RM20,000 skuter adventure 450cc ada TFT screen ada dashcam ada ABS ada traction control rasa macam tak masuk akal kan tapi Itulah apa yang mereka mampu laksanakan sebab kita tahu skuter-skuter daripada China ni memang features dia banyak tapi harga dia jauh lebih mampu milik. Nanti bila motor ni dah masuk Malaysia sama ada hujung tahun ni atau tahun 2026, saya rasa memang skuter ni akan dapat curi perhatian ramai lah sebab kami tengok lakaran awal tu pun memang skuter tu design memang sangat-sangat cantik. Kita tunggu aja nanti. Ha, nombor 4 ni kita ada berita baik bagi peminat W Moto RT3. Sebab kami dah terbang ke China, kami dah pergi ke kilang Zongshen. Sebabnya RT3 tu adalah skuter jenama Zongshen yang rebadge di Malaysia oleh Enforce dijual di bawah brand W Moto. Jadi, RT3 ada upgrade. Versi upgrade dia nama RT4. Tapi skuter ni jauh lebih premium daripada RT3. Bila saya cakap premium tu Features dia memang wow Memang gempak lah bagi skuter 250cc Jadi engine dia masih lagi sama macam RT3 250cc, single cylinder, 26 power dan 24Nm talk. Dan kita tahu RT3 memang skuter Walaupun 250cc, dia jauh lebih laju Standard pekat dia lebih laju daripada Yamaha XMAX 250 Tapi RT4 ni memang lebih premium Sebab features dia berlambak Apa saja yang Zonzen boleh buat Dia letak terus dekat RT4 ni Dia ada windshield elektronik yang korang boleh adjust Dengan tekan butang khas di handlebar sebelah kiri dia ada heated grip, dia ada heated seat dia punya side mirror pun elektronik dia boleh gerak dengan korang tekan butang bila korang on motor tu dia akan hmm, naik oh, kami tengok depan mata memang features yang ada pada RT4 ni memang sangat-sangat premium menurut pihak Enforce, mereka sedang mempertimbangkan sama ada skuter ni akan masuk Malaysia, tapi kalau tanya saya memang tak rugilah kalau masuk sebab yang pasti walaupun features dia banyak, 250cc harga dia mesti boleh dengar Next, nombor 5 kita ada Moda Shifter X400 ala yang Moda Sporter S yang korang kata lampu depan macam ala-ala paning gali tu Ada yang kata ni skuter untuk melepeh lah dan sebagainya Walaupun saya kurang setuju Sebab suspension dia macam kurang sedikit Tapi tak apa, yang tu kita lupa kan kita tak tepi dulu kita fokus pada Moda Shifter X 400 ni walaupun nama dia 400 tapi enjin dia hanya 333 cc ini merupakan skuter adventure yang bakal dia perkenalkan Moda tak lama lagi entah-entah pada -entah time korang tengok video ni ha, Moda Shifter X 400 ni dah pun dilancarkan sebenarnya model ni pihak Moda yang berada di bawah AMI yang turut mengedarkan Suzuki dah display pun model ni sewaktu di MotoGP tahun 2023 ha, sekarang dah 2025 dah 2 tahun berlalu tapi masih lagi belum dilancarkan sebaliknya mereka introduce Sporter S250 tapi skuter ni kalau tengok design dia kalau korang pergi Malaysia Auto Show itu memang nampak lah skuter ni dipamerkan dekat sana dia menawarkan 30 horsepower dan 33.5 newton meter torque features dia pun best dia ada banyak dia ada ABS traction control standard tangki dia pun agak besar 13.1 liter dia ada adjustable windshield walaupun secara manual harga tak tahu lagi tapi yalah kalau menurut moda ni memang harga ditawarkan tu memang mampu milik lah kalau compare dengan jenama daripada Jepun, Continental dan sebagainya sebab Moto S pun harga dia RM17,000 jadi saya rasa yang ni mungkin sekitar RM21,000, RM22,000, RM23,000 apapun kita tunggu bila motor ni lancar tak lama lagi Nombor 6, yang ni untuk korang yang rasa skuter BMW mahal sangat yang C400X, C400GT korang boleh tunggu yang ni daripada Voge Voge SR4 Max kami dah tengok depan mata sewaktu pergi melawat kilang Voge di Chongqing memang skuter ni memang sangat-sangat cantik lah Voge ni merupakan jenama premium di bawah Loncin dan kita tahu Loncin bertanggungjawab menghasilkan skuter BMW C400X dan juga C400GT jadi C400X 400GT tu dia guna enjin yang sama yang ada pada SR4 Max ni 350cc 335 horsepower dan 35Nm Torque spek dia memang saya agak impressed. Sebab apa? Dia datang dengan suspension depan belakang daripada KYB. Brake caliper dia dia pakai brand Jequan. Yang mana Jequan ni adalah anak syarikat milik Brembo. Elektronik dia pun banyak ABS, traction control, screen TFT, tangki pembesar 12.8 liter tapi yang paling best harga dia mesti lebih mampu milik. Dia bukan harga BMW. Kalau saya tengok hari tu harga BMW C400X C400 x 400 GT tu lebih kurang RM50,000 jual kat Malaysia. Siapa nak beli RM50,000 skuter 350cc nama 400X tapi 350cc. Baik tunggu yang Vosch SR4 Max ni. Confirm harga dia lebih mampu pilih. Macam mana kami tahu skuter ni akan masuk Malaysia? Sebab baru-baru ni Mega Gathering Skuter Enforce ada bawa skuter ni display dekat sana katanya dia orang tengah test dan sebagainya buat endurance test test jalan raya maksudnya skuter ni akan lancar di Malaysia tak lama lagi Alamak bang, saya ni duit berkepuk, duit dalam tabung haji dah penuh, duit dalam PTPTN, eh duit dalam PTPTN pula, duit dalam SB. Sorry. Ha, seterusnya nombor tujuh kita ada SYM Ya, yang ni untuk korang yang duit berkepuk dekat dalam ASB duit berkepuk dalam tabung haji duit berkepuk dekat dalam sana sini akaun semua penuh Ah ha, ini skuter untuk korang SYM TTLBT ni merupakan skuter terpaling premium yang pernah SYM hasilkan ini merupakan skuter serba baru kami dah tengok depan mata saya dengan Abang Jafar pergi ke Taiwan pergi kilang SYM kami try sendiri SYM TTLBT ni merupakan skuter sport touring katanya lah sebabnya dia ada panniers dekat belakang, kiri dan kanan datang secara standard yang berkapasiti 13 liter dengan 14 liter. Dia guna enjin yang sama yang ada pada SYM TL508. Jadi parallel twin 508cc, 45 horsepower dan 37 Newton meter torque. Jadi kalau tanya saya, enjin tu sebenarnya memang agak berkuasa. Kalau compare dengan T-Max, dia lebih kurang sama. Cuma features dia lebih banyak memang berlambak lah SYM sumbat cruise control, ride by wire, traction control, ABS dia juga ada 6 axis IMU maksudnya skuter ni ada cornering ABS dekat pasaran Malaysia skuter yang ada 6 axis IMU ni adalah Yamaha T-Max dengan Kimco AK550 Premium cumanya kedua-dua ni harga dia RM64,000, RM74,000 SYM TTLBT ni katanya akan dijual di Malaysia bawah RM50,000 Wow, harga tu memang jackpot geng. Memang jackpot sangat-sangat. Selain daripada tu, bawah seat dia boleh muat helmet modular memang sangat besar 37 liter walaupun tak panjang tapi dia ke dalam sebab suspension dia berada di sebelah Ketepi tepi. Ha, jadi memang ada space yang sangat-sangat besar. Selain itu dia juga ada Heater grip. Dia juga ada adjustable windshield yang mana korang boleh adjust guna butang je. Memang high spec sangat skuter ni. Okey untuk korang yang mungkin dah boring dengan Yamaha Xmax 250, dah boring dengan Honda Forza 50, korang boleh pertimbangkan nombor 8 ni, skuter Voge SR 250 GT. Kalau korang tengok gambar kat belakang ni, design dia sama atau mirip macam SR4 Max tapi dia versi 250 cc lah Kalau brand lain dia suka design sama tu nama patutnya lebih kurang sama. Forza 250, Forza 350, Forza 750 dekat China ni lebih bantai je. Yang 450, sorry, yang 350 dia letak SR 4 Max. Tiba-tiba yang 250 dia letak SR 250 GT. Mana pergi nama 4 Max dan sebagainya tu? Ha, dia orang memang letak nama ikut suka je. Okey, jadi design memang macam SR 4 Max cuma ya, kapasiti dia lebih kecil. 250 cc technically 244.3 cc double overhead cam ah ha. bukan single cam tu yang saya suka 25.5 horsepower dan 23 newton meter top on paper kalau tengok dalam website dia, dia kata top speed dia lebih 130 km sejam. Tapi sebenarnya dekat China, dia ada cut off. Ha, jadi kalau dekat pasaran Malaysia, selalunya kita akan tukar dia punya ECU. Selalunya upgrade ECU kepada ECU Bosch. Sebab itulah skuter daripada China 250cc di Malaysia ni, dia boleh pergi sehingga 150 km sejam. Features dia pun berlambat ABS, traction control, screen TFT dia pakai sistem keyless lagi skuter memang wajib keyless perlu rasa macam lengkap package sebagai sebuah skuter yang best dia walaupun 250cc dia datang dengan heated grip secara standard mana nak dapat skuter 250cc datang dengan heated grip, korang mesti kata lah bang heated grip kat Malaysia nak buat apa kan kita cuaca panas Ha, maksudnya korang tak pernah ride dalam hujan berjam-jam ha, itulah pentingnya heated grip ni korang boleh tunggang dengan jauh lebih selesa terutamanya geng-geng yang naik Cameron pagi-pagi genting pagi-pagi menggigil pakai plastik tu kan ha yang tu fungsi heater grip sangat-sangat membantu windshield dia pun adjustable tapi manual lah kena tarik turun bukannya pakai butang elektronik tapi kalau tanya saya package yang ada ni memang win sangat-sangat Alamak bang, saya punya bajet tak berapa besar lah nak beli 250cc Bawah sikit ada, ada Nombor 9 kita ada Kiwi XDV 180 EVO Apa? Nama dia, sebenarnya nama dia agak panjang nama penuh dia Kiway XDV180 Evo Pro tapi mungkin dekat Malaysia dia akan guna sampai Evo je ha, Pro tu dia tak pakai jadi ni adalah skuter tawaran terbaru daripada Kiway desain dia sebenarnya macam ala-ala XADV jadi kita mungkin akan panggil skuter ni BB XADV enjin dia 174cc single cam menghasilkan sekitar 18.2 horsepower dan 17.2 newton meter torque. Kalau tanya saya bagi skuter segmen bawah 200cc ni spek dia okey dia datang dengan fork upside down dia datang dengan ABS standard traction control datang standard walaupun 180cc dia datang juga dengan screen TFT diorang bagi free je. Tangki dia pun agak besar. 10 liter. Kebanyakannya dalam segmen ni tangki mungkin 7 liter, 8 liter ni dia bagi 10 liter. Memang sangat-sangat besar. Tapi yang paling win tentang skuter ni, berat dia. Hanya 145 kilogram. Maksudnya, skuter ni sesuai untuk lelaki ke, perempuan ke, tua ke, muda ke, akak-akak nurse ke. Ah, yang ni memang skuter yang paling sesuai. Tapi ada seterusnya nombor 10. Yang ni yang paling unik. Sebab walaupun dia nama dia skuter, design dia tak nampak macam skuter. Seterusnya, kita pergi ke nombor 10 skuter yang terakhir dalam video ni iaitu Zonsen Cube 150 Kenapa saya cakap nombor 10 ni unik? Sebabnya kalau korang tengok gambar video dekat belakang ni Dia tak nampak langsung macam skuter Dia sebenarnya gabungan antara tiga motosikal Motosikal biasa, mini motor dan juga skuter Nampak macam tu tapi dia pakai belt dia pakai CVT sebab tu saya kata ini technically ini skuter tapi design dia memang serba unik al macam nampak ala-ala skuter dalam komik Akira macam lah okay jadi dia dikuasakan enjin 150 cc menghasilkan sekitar 15.5 horsepower dan 14.5 Newton meter torque kami tengok skuter ni sewaktu di kilang Zonsan ya memang Zonsan hasilkan design yang agak-agak pelik agak-agak menarik agak futuristik ada ada yang macam kurang ada tapi Zonsan Q150 ni memang cantiklah pada saya memang unik untuk pasaran global termasuk di Malaysia rim dia 12 inci dia juga datang dengan screen digital LCD tapi yang best ni walaupun dia kecil, molek macam tu, tapi dia datang dengan features keselamatan yang bagus seperti traction control dan juga ABS. Traction control dia boleh off tau, maksudnya kau orang boleh main off road. Tapi berani nak main off road dengan rupa yang macam ni? Ah, ha, tapi apa pun kita tunggu sama ada skuter ni akan masuk Malaysia tahun ni atau tahun depan. Tapi kemungkinan kalau tanya saya mungkin tahun depan lah sebab tahun ni rasanya dah penuh kuota. Apa yang pasti perang skuter memang belum habis lagi. Ada banyak sangat skuter yang akan masuk pasaran Malaysia. Sebabnya permintaan bagi motosikal jenis skuter ni memang dah semakin meningkat secara mendadak. Ramai yang dah pilih skuter especially untuk kegunaan harian, dia orang dah penat nak gear ada sebagainya. Dan permintaan bagi motosikal capcai tu terutamanya capcai yang harga dia agak tinggi, lebih 10,000. Permintaan bagi capcai macam tu dah turun sedikit sebab mereka rasa mungkin sebab dengan harga tu dia orang boleh dapat pilihan yang lebih banyak yang lebih baik lah ramai orang kita sekarang ni willing untuk invest sikit untuk dapat skuter atau motosikal yang lebih baik terutamanya yang datang dengan features yang lebih banyak jadi tu je lah yang kami boleh kongsikan dalam 10 senarai skuter baru yang mungkin akan masuk Malaysia tidak lama lagi sama ada tahun ni atau tahun depan. Nah, kami dah research betul-betul, dah check sana sini. Kemungkinan besar, sebahagian besar yang kami senaraikan dalam list ni memang akan masuk Malaysia. Tidak lama lagi. Itu saja yang saya boleh kongsikan. Saya dah penat. Saya dah mengah. Saya tak makan lagi. Saya tak breakfast lagi. Saya nak makan nasi lemak. Jadi... <tuh> tiba mengah. Jadi macam biasa jika ini kali pertama anda singgah channel kami jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan butang loceng serta jangan lupa support kami di Facebook, Instagram dan juga TikTok.